Sejemput yang berhormat Tuan Manivanan anak lelaki Govindasamy. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Saya terlebih dahulu mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Deepavali untuk semua yang menyambut Deepavali. Deepavali. Selamat Deepavali Yang Mulia. Masih. Datuk Seri Speaker, soalan saya soalan nombor 4. Masih. Ya, sila Yang Mulia Menteri. Terima kasih Yang Mulia Kapal. Tuan Ketua, saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk ucapkan selamat Hari Deepavali kepada kawan-kawan kita yang menyambut Deepavali pada hujung minggu ini. Ya. Tuan Ketua, Kementerian Kesihatan melalui surat kepada Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor telah pun memaklumkan bahawa KKM bersetuju untuk memilih tanah bangunan Sime Labi di kawasan Kapar selawas 50 ekar bagi tujuan pembinaan hospital Kapar dengan syarat pihak Kerajaan Negeri Selangor committed untuk menawarkan tanah tersebut kepada Kerajaan Persekutuan tanpa sebarang kos ataupun dikenakan premium pada kadar yang nominal. KKM akan memohon peruntukan untuk pembinaan hospital Kapar apabila tanah isu tanah dapat selesaikan. Dan betul, selain daripada itu, tentang projek klinik kesihatan Kapar, projek naik taraf klinik kesihatan Kapar telah diluluskan oleh unit perancangan ekonomi EPU di bawah rolling plan yang keempat rancangan Malaysia ke-10 dengan kos sebanyak RM20 juta. JKR telah pun dilantik sebagai agensi pelaksana bagi projek ini. Projek ini di dalam peringkat akhir reka bentuk oleh pihak JKR dan dijangka dapat ditanda pada penghujung tahun ini dan pelantikan kontraktor dijangka pada bulan April 2017. Tuan Ketua. Yang Berhormat Kapal. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri telah memberi penjelasan. Tapi saya ingin membawa perhatian Yang Berhormat Timbalan Menteri dan juga Dewan Yang Mulia ini kepada tarikh 24 Mei 2016, 5 bulan yang lepas, persoalan yang sama telah ditanya dan jawapan adalah bahawa kementerian akan balik ke IPU untuk mendapatkan dana RM45 juta untuk proses pengambilan tanah daripada Sime Labi. Dan kini jawapannya berbeza, mengatakan telah menulis surat kepada Kerajaan Negeri Selangor dan ada syarat dan sebagainya. Mengapa dalam masa 5 bulan jawapan yang berbeza? Dulu kata nak balik ke IPU dan nak minta RM45 juta daripada IPU. Sekarang tulis surat pula kepada Kerajaan Negeri Selangor. So dalam masa 5 bulan ni pendekatan kerajaan dan jawapan yang diberi secara langsung. 5 bulan yang lepas pun secara langsung. Soalan nombor 6. Kali ini soalan nombor 4, soalan yang sama, tak ada apa-apa perubahan tetapi jawapan yang berbeza. Itu bahagian yang pertama. Bahagian kedua mengenai dengan klinik kesihatan Kapar, alasan yang diberikan ialah JKR sedang membuat rawatan tapak, land treatment, dan ianya memerlukan masa sedikit. Lagi sekali sudah 5 bulan berlalu, apakah status terkini masih membuat land treatment? Yang Berhormat Timbalan Menteri meminta sedikit masa, 5 bulan untuk land treatment. Sekarang kemajuan sepatutnya telah berlaku dan sebarang alasan saya rasa tidak munasabah. So saya memerlukan penjelasan yang munasabah, yang jujur, sebab ini saya dah tekankan ini berkaitan dengan hospital di Kapar. Untuk pengetahuan Dewan Yang Mulia ini dan Datuk Seri Speaker, ini adalah penggal keempat. Setiap kali penggal sesi persidangan, saya punya soalan adalah soalan nombor 1 adalah mengenai hospital Kapar. Bermaksud saya telah tanya 12 kali tetapi jawapan berbeza-beza. Tidak ada satu inisiatif yang betul-betul menonjol dari pihak Kerajaan Persekutuan dan Kementerian Kesihatan untuk menyelesaikan masalah ini. So saya menuntut penjelasan lagi sekali daripada Kementerian untuk menyelesaikan masalah hospital di Parlimen Kapar. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Ketua, memanglah itu yang pada peringkat awal kita memohon kepada daripada EPU untuk dapatkan harga tanah ini RM45 juta. Tapi sekarang harga tanah dah meningkat hampir RM100 juta. Dan memang kita minta tapi tak dapat lah. Masalah kekangan kewangan tak dapat. Sebab itu kita minta kerjasama daripada Kerajaan Negeri supaya memberi contribution dalam bentuk tanah. Kerana Kerajaan Negeri dapat tanah daripada Sime Labi dan terus boleh transfer kepada KKM. Kepada Kerajaan Pusat. Kos hospital 300 katil ni dia
450 hingga 500 juta ringgit. Jadi ini adalah contribution daripada kerajaan pusat. Jadi kita minta sedikit sedikit contribution daripada kerajaan negeri, ya, tanah ini. Jadi kalau ini dapat disetujui, maka kita boleh segerakan projek ini. Sementara itu, tuan-tuan, kapal dia tak jauh lebih 20 km daripada Kelang, daripada Kelang. 30 km daripada Shah Alam, dekat, dia lebih dekat, dia ada highway dekat. Dan sekarang ni Tanjung Karang tak ada masalah tanah. Tender telah satu Tanjung Karang yang baru, 150 katil. Dia tak ada masalah tapak, maka telah pun kita lantik kontraktor untuk pembinaan. Jadi mana sementara itu penduduk kapal bolehlah menggunakan kemudahan yang ada. Selain itu, seperti yang disebut oleh Yang Mohd tadi tentang klinik kenaik taraf klinik kapal, memang saya dah melawat tuan-tuan betul projek ini. Peringkat awal memang cadangan ialah kita buat decanting, nak sewa kedai, buat renovation, kos dia berjuta tuan-tuan betul. Sebab tu kita buat cadangan kemudian supaya kita kekal di tempat, kita kekalkan klinik sekarang ni di situ. Dan kawasan belakang tu yang ada kuartus lama, dua buah kuartus lama tu, kita bina kompleks yang baru. Dan setakat ini seperti yang saya sebut tadi, JKR telah pun di peringkat akhir bentuk reka bentuk. Dan reka bentuk ini tuan-tuan, KK3 ini akan menjadi satu standard untuk seluruh Malaysia tuan-tuan. Ini sebagai pilot project untuk kita reka bentuk khas. Jadi mana ada standard plan untuk seluruh Malaysia, mula dengan klinik kapal tuan-tuan. Dan tak lama lagi tuan-tuan, jangka dipanggil tender pada ujung tahun ini. Dan lepas tu pada awal tahun depan boleh di award contractor itu. Terima kasih.